visit dulu, baru kamu. Anda bersama saya, Sekimi Jentera Ilmu Anda. Dalam sesi apa? Bijak Fizik. Tunggu apa lagi? Let's jom! Okey, untuk hari ini kita nak tengok hukum Kepler yang pertama. Apa tu? Sekejap, kita scroll. Nampak tak sikit lagi? Kalau sekolah rendah, kita belajar di mana bumi berputar mengelilingi matahari dalam bentuk bulatan. Nampak tak level kanak-kanak? Takkanlah nak stay level kanak-kanak. Kita kena up sikit. Dah belajar fizik betul? Okey, kita up. Kita masukkan hukum Kepler yang pertama. Dia cakap apa? Dia cakap bumi sebenarnya mempunyai dua tarikan graviti. Kita ada yang major pada matahari dan kita ada yang minor di antara matahari dan juga bumi. Disebabkan dua tarikan graviti ini telah menyebabkan bumi berputar dalam bentuk elips. Macam mana bentuk dia? Nampak tak? Siuuuuk! Macam tu. Dapat sesuatu? Senang je nak apa? Senang je nak pandai.